Presiden UMNO iaitu Datuk Seri Najib Tun Haji Abdul Razak. Dan perjumpaan ini adalah perjumpaan yang diatur oleh Ketua-Ketua Bahagian. Ini merupakan perjumpaan biasa sebenarnya. Kerana selepas perjumpaan pertama di rumah PM tahun lepas, kita telah pun bersetuju untuk Ketua-Ketua Bahagian ini mengadakan perjumpaan dengan Yang Amat Berhormat Presiden Parti, sekurang-kurangnya dua kali setahun. Dan untuk penggal pertama ini, untuk 6 bulan pertama ini, hari inilah yang kita adakan. Dan insyaAllah selepas bulan 6 nanti untuk penggal kedua setahun ini, kita akan adakan lagi. Tak tahu di mana, kita akan tentukan. Jadi ini merupakan perjumpaan biasa kerana kita juga nak mendapatkan maklum balas dari segi isu-isu semasa dan sebagainya. Dan selain daripada itu, perjumpaan hari ini kita semua ketua-ketua bahagian menyatakan sokongan yang tidak berbelah bagi kepada Perdana Menteri, kepada Presiden Parti kita. Kerana akhir-akhir ini Presiden Parti kita difitnah, dihina dan sebagainya. Dan kita rasa menjadi tanggungjawab kepada semua ketua-ketua bahagian untuk bersama-sama dengan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Presiden kita di dalam menghadapi tekanan dan penghinaan dan juga fitnah yang berlaku pada hari ini. Jadi antara isu-isu yang dijelaskan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Presiden tadi, termasuklah isu 1MDB. Yang komitmen daripada Yang Amat Berhormat Presiden seperti yang diputuskan oleh Kabinet, bahawa Yang Amat Berhormat Presiden menjelaskan bahawa kita tidak akan melindungi sesiapa pun jika ada salah laku di dalam 1MDB. Yang keduanya, diperjelaskan tentang akaun yang telah pun diaudit oleh Deloitte yang mengatakan mereka mengaudit lebih daripada cara biasa. Bukan normal auditing, tetapi sehingga ke peringkat forensik auditing secara lebih detail, secara forensik. Dan diperjelaskan oleh Deloitte bahawa tidak ada unsur-unsur fraud ataupun penipuan ataupun penyelewengan berlaku. Dan Yang Berhormat sekali lagi menjelaskan bahawa perkara ini akan dibawa ke Ketua Audit Negara, malah akan diserahkan kepada Public Account Committee yang ahlinya terdiri daripada pembangkang dan sebagainya, termasuklah yang paling banyak mengkritik 1MDB iaitu Tony Pua dan sebagainya pun ada di dalam PAC. Bermakna tidak ada apa-apa yang cuba dilindungi oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ataupun Presiden UMNO, dan tidak ada apa-apa yang cuba dilindungi oleh kerajaan. Jadi ini dijelaskan oleh Yang Amat Berhormat Presiden, dan semua ketua-ketua bahagian berpuas hati dengan penjelasan yang diberikan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Presiden tadi. Dan seterusnya adalah oleh kerana bulan 3 nanti, bulan Mac ini, akan bermulanya mesyuarat agung cawangan-cawangan UMNO. Kita juga menerima mesej secara direct daripada Presiden Parti kita untuk kita ketua-ketua bahagian bawa ke peringkat akar umbi sewaktu mesyuarat agung cawangan-cawangan nanti. Ya, dan banyak yang dipesankan tadi, masuklah UMNO kena kerja kuat, mesti berfokus dan sebagainya. Itu adalah mesej-mesej yang akan kita bawa ke bahagian-bahagian, ya, ke cawangan-cawangan. Kehadiran seperti yang kita jangka, sebab ada beberapa bahagian negeri yang janji untuk hadir, tapi kerana misalnya di Johor dia ada town hall meeting di Muar yang melibatkan beberapa ketua bahagian, termasuk Yang Amat Berhormat Datuk Seri Khalid Nordin sendiri, dan dia menyampaikan salam dan mengatakan bahawa segala keputusan apa yang kita putus sekarang ini, Johor akan menerima sebulat suara. Begitu juga Sabah. Beberapa ketua bahagian Sabah tidak dapat hadir kerana ada kerusus keris, yang dipanggil kerusus keris.
Musidah. Ya. Tapi walaupun Sabah tak hadir beberapa ketua bahagian, tetapi Pengerusi Perhubungan UMNO Negeri Sabah hadir pada hari ini. Bagi Negeri Kedah, hampir keseluruhan hadir, seluruh hadir kecuali Pengerusi Perhubungan Datuk Sri Mukris kerana berada dengan mengiringi Tuanku Sultan. Jadi masing-masing semua ada komitmen masing-masing yang tidak dapat dielakkan. Ya, tapi dari segi keseluruhannya kita puas hati. Seperti yang kita jangka, kehadirannya memang baiklah. Final tally berapa Datuk Sri? Final tally 150 apa? 160 lah katanya. Dia yang masuk klien. Bawah 160 lah. 160. So, di malam Presiden tidak hadir. Is that a reason why? Sebenarnya dulu pun Presiden timbalan Presiden tidak hadir. Timbalan Presiden dah ada komitmen lain yang dia pun beritahu saya. Dia memang berminat untuk hadir tapi kerana ada komitmen lain kerajaan maka tidak dapat hadir. So people should not read this in different. No, shouldn't. Untuk bahagian yang minta PM tak penjelasan lanjutnya minta detail. Tak ada. Everybody is happy dengan penjelasan yang diberikan. Because yang kita concern satu. Dari segi bisnes ni, kalau ada penyelewengan, itu yang kita titik beratkan. Ya. Sebab dalam bisnes ni salah dari segi apa tu kesal dari segi apa nama wrong judgement dari segi membuat apa nama investment dan sebagainya itu kadang-kadang merupakan perkara biasa dalam bisnes. Tetapi yang kita tak boleh berkompromi adalah kalau ada salah guna kuasa dan penyelewengan. Dan PM pun dah secara terbuka beri kepada pihak yang berwajib seperti auditor general PAC. Malah PM memberi komitmen tadi bahawa tiada siapa yang boleh terlepas jika ada penyelewengan dan sebagainya. Itu yang ketua bahagian mahu. Komitmen seperti itu. Ya, dan PM telah berkomitmen.